Salam sejahtera, Anda bersama saya Salbino Saribun untuk Berita Borneo Today TV malam ini. Kita ke perkembangan semasa COVID-19 di Sabah hari ini. Kes positif baru COVID-19 di Sabah menurun dengan 184 kes dilaporkan hari ini berbanding 268 semalam menjadikan jumlah kumulatif kini 33823 kes. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr Nor Hisham Abdullah berkata, dua kes kematian dilaporkan di Sabah hari ini. Satu kematian dilaporkan di Hospital Queen Elizabeth, Kota Kinabalu, membabitkan seorang lelaki berusia 55 tahun. Satu lagi kes kematian dilaporkan di Hospital Duchess of Kent, Sandakan, melibatkan seorang lelaki berusia 81 tahun. Ini menjadikan jumlah kumulatif kematian di Sabah meningkat kepada 249 kes. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Seri Panglima Masjidi Manjun berkata Sabah mencatatkan satu kluster baru hari ini iaitu kluster Maringkan di Ranau dengan 11 kes positif setakat ini. Kluster itu berkaitan dengan mesyuarat geran tanah. Katanya 263 pesakit di Sabah telah sembuh hari ini manakala 2,117 pesakit sedang menjalani rawatan. Kunak bertukar dari zon hijau ke zon kuning. Setakat ini, 299,210 bakul makanan telah diagihkan. Sabah akan terus memperkukuhkan usaha pemeliharaan biodiversiti. Sabah akan terus memperkukuh usaha pemeliharaan biodiversiti menerusi pelaksanaan inisiatif deklarasi Heart of Borneo HOB dalam rancangan Malaysia ke-12. Menteri Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar, Datuk Jeffrey Arifin berkata, Kementerian itu menerima peruntukan sebanyak 6 juta ringgit untuk pelaksanaan inisiatif berkenaan. Peruntukan itu akan dimanfaatkan sebaik mungkin dalam usaha memelihara biodiversiti menerusi rangkaian kawasan hutan lindungan pengurusan hutan dan penggunaan tanah secara mampan di Sabah. Dalam satu kenyataan hari ini, Jeffrey berkata untuk rekod, kawasan Heart of Borneo di Malaysia adalah seluas 6.8 juta hektar. Kira-kira 4.2 juta hektar atau 61 peratus kawasan inisiatif HOB terletak di Sabah. Jeffrey berkata kerajaan komited untuk meningkatkan kawasan terlindung sepenuhnya atau Totally Protected Area (TPA) kepada 30% atau sekurang-kurangnya 2.1 juta hektar menjelang tahun 2025 serta memulihkan hutan yang musnah menerusi program restorasi hutan. Menurutnya, projek HOB Sabah mula dilaksanakan sejak 2008 dalam kajian separuh penggal Rancangan Malaysia ke-9. Menurutnya, peruntukan yang telah disalurkan kepada Jabatan Perhutanan Sabah sejak Rancangan Malaysia ke-9 sehingga Rancangan Malaysia ke-11 adalah sebanyak 54 juta ringgit. Sehingga kini, kawasan terlindung sepenuhnya di Sabah telah meningkat kepada 1.1 juta hektar. Manakala 22 pos lapangan luar juga telah dibina di kawasan kawasan tumpuan atau hotspot dalam kawasan HOB bagi tujuan pemantauan. Sehingga kini, kira-kira 26000 hektar hutan direhabilitasi dan ekspedisi saintifik juga telah dijalankan di 36 hutan simpan. Malah, Jabatan Perhutanan juga telah melaksanakan empat pelan pengurusan atau konservasi hutan dan sepuluh persidangan antarabangsa bertaraf dunia yang melibatkan peserta dan pembentang dari luar negara, universiti tempatan, pihak swasta dan agensi kerajaan. Selain itu, pewujudan kawasan rekreasi hutan seperti Tawai Rainforest Camp, Center of Sabah, dan kajian peluang rekreasi hutan yang lain turut dilaksanakan. Program kesedaran awam seperti Environmental Education dan HOB Roadshow turut diadakan dengan melibatkan para pendidik, para pelajar dan penduduk kampung dalam kawasan HOB. Terdahulu, Menteri Tenaga dan Sumber Asli Datuk Dr. Syamsul Anwar Nasarah telah meluluskan RM11.26 juta ringgit untuk melaksanakan projek dan aktiviti di bawah inisiatif berkenaan. Daripada jumlah itu, Negeri Sabah menerima RM6 juta ringgit bagi meneruskan inisiatif deklarasi HOB. Jelasnya, kesinambungan pelaksanaan itu penting ini selaras dengan matlamat pengurusan hutan secara berkekalan dan usaha konservasi kepelbagaian biologi di Kepulauan Borneo khususnya dan Malaysia secara amnya. 722 kekitangan Dewan Bandaraya Kota Kinabalu menerima bantuan makanan. 722 kaki tangan Dewan Bandaraya Kota Kinabalu DBKK menerima bantuan makanan menerusi program bantuan anggota DBKK. Program yang disempurnakan oleh Mayor Bandaraya Kota Kinabalu, Datuk Nordin Siman itu sebagai menghargai pengorbanan petugas barisan hadapan daripada DBKK yang bertugas sejak Perintah Kawalan Pergerakan PKP Mac lalu sehingga sekarang. Program itu dianjurkan Badan Dakwah Bandaraya Kota Kinabalu. Nordin yang juga pengurusi Badan Dakwah Bandaraya Kota Kinabalu memuji anggota DBKK yang telah berkhidmat dengan baik dan jujur. Tanda sokongan sebegini diharap dapat merangsang semangat kerja yang jitu di kalangan kaki tangan DBKK dalam memberi perkhidmatan terbaik untuk rakyat. Nordin turut melahirkan ucapan terima kasih kepada yayasan Al-Buruj atas sumbangan yang diberikan kepada badan dakwah Bandaraya Kota Kinabalu. Pasukan Polis Marin mematahkan cubaan menyeludup masuk buah-buahan tanpa permit di Tawau. Pasukan Polis Marin PPM Tawau menahan seorang lelaki yang cuba menyeludup masuk 2000 kg mangga, avokado dan buah naga tanpa permit semalam. Dalam kejadian itu, PPM dalam Ops Benteng Covid mengesan sebuah bot jongkong dikendalikan suspek dalam keadaan mencurigakan di kawasan perairan CIQ Lama Tawau sebelum ditahan untuk pemeriksaan. Pegawai Pemerintah Operasi PPM Wilayah 4 Tawau, Deputi Superintendent Muhammad Nazari Ismail berkata, Pemeriksaan awal ke atas bot Jongkong mendapati ia syarat dengan muatan kotak kayu berisi buah-buahan disyaki cuba dibawa masuk dari Indonesia. Hasil siasatan mendapati suspek warga tempatan berusia 26 tahun itu gagal mengemukakan sebarang permit atau surat kebenaran daripada Jabatan Pertanian untuk membawa masuk buah-buahan berkenaan. Rampasan membabitkan 900 kg buah mangga, 900 kg avokado dan 210 kg buah naga yang semuanya dianggarkan bernilai rp ringgit dan dipercayai untuk dipasarkan di daerah Tawau. Kes disiasat mengikut enakmen peraturan kuarantin tumbuhan import dan ekspor 1981. Sekian berita Borneo Today TV malam ini. Saya Salvinus Saribo.